Salam sejahtera dan selamat petang seluruh warga Malaysia. Berita kali ini daripada Utusan Malaysia. Piket penjagaan COVID-19 bernilai 471.6 juta untuk B40. Putrajaya memperuntukkan lebih RM 471.6 juta bagi tujuan pemberian piket penjagaan COVID-19 PPC kepada keluarga Malaysia kategori B40 dalam usaha memastikan diri dan keluarga mereka bebas daripada jangkitan COVID-19. Perdana Menteri Dato Sri Ismail Sabri Yaakob berkata ia sebagai persediaan negara ke arah era endemik yang antara lain bertujuan meringankan beban kewangan pembelanjaan isi rumah golongan itu. Beliau berkata bantuan PPC itu mengandungi pek pelutup muka guna semula, 4 keping seperti keluarga, kit ujian diri COVID-19, 4 kit seperti keluarga, 4 kit setiap keluarga, seunit plus oximeter, seunit termometer, dan risalah perpanduan. Kata beliau, pemberian PPC buat masa ini dimaklumkan dengan penerima bantuan prihatin rakyat BPR yang sudah berkeluarga dalam kalangan isi rumah B40 yang sudah berkawin dengan ada atau tidak mempunyai anak atau ibu atau bapak tunggal mempunyai anak. Insentif ini dijangka memberi manfaat kepada lebih kurang 3.6 juta keluarga B40 dan secara keseluruhannya terdapat 8.4 juta penerima BPR. Usaha itu juga sebagai melatih diri membudayakan norma baru sekaligus membantu melindungi keluarga mereka daripada jangkitan COVID-19, katanya dalam kenyataan hari ini.